Weh, itu pun dengan si Syam mana? Dah buat apa ni? Berapa minit dah ni? Tak, tadi dah kontak tu, tak reply tu. Banyak case tadi, exam nak dekat dah. Itulah, exam dah dekat. Tapi aku tak berapa faham lah Renaissance ni, dia banyak gila, pening. Rasa senang kalau kita belajar itu tokoh-tokoh yang memberi sumbangan pada Renaissance tu. Okay guys, aku kena kaji seorang tokoh Renaissance ni, nama dia Machiavelli. Dan aku dah jumpa satu video and orang dalam video ni terangkan semua pasal Machiavelli dengan jelas dan sangat senang untuk faham. So korang tengok video. Wow, okay. Assalamualaikum, nama saya Arafat. So pada kali ini saya akan bentangkan seorang tokoh pada zaman Renaissance. Okey, tokoh ini bernama Niccolo di Bernardo di Machiavelli ataupun lebih dikenali sebagai Niccolo Machiavelli. So beliau lahir pada 3 Mei 1469 dan mati pada 21 Jun 1527. So siapakah beliau? Beliau merupakan seorang diplomat, filosofer, writer, historian dan juga seorang poet ketika zaman Renaissance. Dan paling penting sekali, beliau dikenali sebagai father of modern political philosophy dan political science. Okay, so apakah pengalaman beliau? Beliau merupakan seorang diplomat. So disebabkan pengalaman ini, beliau melahirkan satu sifat yang sangat mencintai negara beliau dan beliau juga merupakan seorang yang sangat-sangat sinis terhadap ahli politik lain pada ketika itu dari segi apakah motif mereka menjadi seorang ahli politik. Okey, so ketika zaman Niccolo Machiavelli, beliau telah memperkenalkan karya beliau bertajuk The Prince, dan The Prince merupakan satu karya yang sangat kontroversial dari sudut politik dan juga psikologi pada ketika itu. So apakah sudut psikologi yang kita boleh lihat di sini? Yang pertama sekali, okey, so dalam The Prince, okey, Machiavelli memberitahu nilai etika, moral, okey, bagi seorang pemimpin haruslah diubah dari masa ke semasa sama ada baik ataupun buruk untuk mengekalkan kekuasaan pemimpin pada ketika itu. So ini adalah bermaksud Machiavelli suggest seorang pemimpin itu harus menolak etika ataupun moral semata-mata untuk mengekalkan kuasa pada ketika itu dan juga untuk menstabilkan kedudukan politik pada ketika itu. Dan juga Machiavelli mempercayai bahawa kekejaman haruslah dianggap sebagai suatu senjata untuk menjadikan rakyat bersatu padu. Okey, dan juga menurut Machiavelli ini adalah disebabkan kesetiaan rakyat pada ketika itu boleh berubah-ubah. Disebabkan itulah Machiavelli memperkenalkan cara ini, iaitu dengan kekejaman. Dan dia juga suggest yang ahli politik harus bersikap hipokrit, di mana dalam mereka harus memupuk satu sifat yang kejam dan keras terhadap rakyat, di mana di luar mereka harus menunjukkan mereka sayang pada rakyat untuk mendapatkan sokongan. Dan terakhir sekali, okey, so Machiavelli juga percaya bahawa gereja ataupun agama seharusnya tidak patut dibawa dalam politik pada ketika itu. Sebab itulah pemerintah harus bertindak ataupun membuat keputusan tanpa mempedulikan hukum akam agama ataupun pengaruh daripada gereja. So ini tuan-tuan dan puan-puan semua adalah secularism. Okey, dan itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Macam mana? Korang dah faham tak pasal Machiavelli? Barulah faham. Tapi aku rasa macam ada something lah yang kena tengok pasal Galileo ni. Sebab aku ada tengok satu berita tau, dia cerita pasal Galileo ni. Boleh kita tengok ni, kan? Prof? Oh, hai, selamat petang kepada semua. Okay, berjumpa lagi saya Mr. AK, the form deputy of What You Want. So, kali ini kita akan membincangkan mengenai Galileo Galilei, satu tokoh dalam zaman Renaissance yang disebut dalam sejarah sistem dan teori dan psikologi. Kenapa nama ni dia ada? Sedangkan dia adalah saintis. Sedangkan dia adalah astronomi, orang yang terlibat dalam astronomi. Jadi, bagi merungkai kenapa nama tokoh ini ada dalam
menjadi tokoh penting dalam psikologi, jom kita perhatikan. Kita akan membicarakan mengenai Galileo Galilei. Kenapa Galileo Galilei dinyatakan namanya disebutkan dalam Sistem dan Teori psikologi? Kerana beliau berdasarkan pandangan beliau yang menolak psikologi sebagai satu bidang sains. Sebelum itu kita kenali Galileo dulu. Dia dilahirkan pada 15 Februari 1564 dan meninggal pada 9 Januari 1642. Bidang saintifik Galileo adalah astronomi, fizik, natural philosophy dan matematik. Disebabkan itu, dia dikenali sebagai father of observational astronomy, father of modern physics, father of scientific method dan father of modern science berdasarkan sumbangan beliau dalam bidang-bidang tersebut. Galileo Galilei juga dikenali sebagai first modern thinker yang secara terang menyatakan bahawa the law of nature are mathematical atau dunia ini berfungsi secara matematik dan boleh dinilai dan dikirakan. Disebabkan itu, beliau melihat universe ini adalah sebagai a perfect machine whose working yang cuma boleh difahami melalui terma-terma dalam matematik. Jadi, beliau telah membuat sharp distinction between objective dan subjective reality. Objective reality dikenali sebagai primary qualitative, di mana ia wujud berdasarkan persepsi seseorang terhadap dunia fizikal. Dalam objektif, ia melihat sesuatu itu sebagai objektif dan boleh dinilai secara matematik. Manakala subjective reality adalah perkataan purely psychological experience, di mana ia bersifat relatif dan tidak wujud secara fizikal. Kebiasaannya, kita menggunakan nama bagi menerangkan sesuatu psychological experience kita. Disebabkan itu, Galileo menolak psikologi merupakan bidang sains atas dasar consciousness experience tidak boleh diukur secara sains dan matematik. Dan ilmu ini walaupun setelah kematiannya, tapi dia menjadi satu titik tolak pencetus kepada psikologi moden, di mana para cendekiawan, para ilmuwan masa akan datang selepas zaman dia melihat bahawa bahawa psikologi adalah bidang saintifik kerana ia boleh dikaji walaupun tidak dilihat, tidak boleh nampak, tapi ia sebenarnya melibatkan mental proses. Dan sekian saja dari saya untuk Galileo Galilei pada kali ini. Terima kasih. Memang Nampakkan walaupun matematik tapi boleh nampak dia ke arah psikologi. Yes, sangat senang untuk difahami. Okey. Jadi next untuk kita punya tokoh yang seterusnya, nama dia Petra. Dan ni baru semalam aku jumpa dia punya nombor telefon. Jadi Boleh call? kita call dia, kita video call dia terus lah. Tanya dia. Macam mana je? Okey, jap Yo, sup dog. I'm Francesco Petrarch. People called me father of humanism due to my contribution to humanism philosophy and literature. I am born in July 1304 in Arezzo, Tuscany, now known as Italy. My family and I moved to Avignon, France, where I spent most of my early life. My father is a law enthusiast. He forced me to study law, which I reluctantly agreed to despite my passion always lies in classical literature, especially ancient Greece and Rome. There was a time when my father caught me with my hoards of classical books. He was furious and burned most of my classical books. I managed to beg for two of my companions, Virgil and Cicero, to be spared from the flames. Sob story of my life. As soon as my father died, I dropped out of law school and wholeheartedly pursued my passion, classical literature. I was a clergyman by profession. This has enabled me to travel the world as a diplomatic envoy and collecting ancient texts and classical literature. Soon enough, I was able to amass an enormous collection of classical books and scriptures, which was later then handed over to Venice in exchange for a house. During my lifetime, I have always revered the classical era and was nicknamed the first modern man for breaking away from the social mold of my current time. I strongly believe that humanity can once more achieve the same greatness as we did in the past. In my work, Secretum Meum, I argued that secular achievements does not prevent a genuine relationship with God. But God himself,
has given humanity the capacity to think and imagine, so that we may achieve our full potential. I am a devout Catholic, and I strongly uphold the fact that there is absolutely no conflict between achieving humans' full potential and having religious faith. My views later on gave the inspiration for humanist philosophers to study the moral and practical value from classical texts, which is later known as study of human thoughts and behaviors. #inspirational, #humanism for the win. Another monumental moment in my life was the climb of Mont Ventoux. I climbed Mont Ventoux in order to savor on the breathtaking view atop the peak. This was unprecedented during my lifetime. People usually ascend the mountain to collect herbs or military training, but never for the sake of the view. Hence, I was nicknamed the first modern alpinist, and the first modern tourist. #achievement. As you all know by now, I am enamored by classical literature. I considered myself a writer as well. I have written hundreds of artsy pieces such poems, sonnets, letters and many more. Perhaps, one of the most significant pieces of mine was a lyrical poem dedicated to my beloved, Laura. I never told anyone about who Laura actually is, but she was my love life, the one that I could never have dreamed to have. #tragic, love story. I took my last breath, soon before my 70th birthday in Aqua, Carrara. As one of the first classical scholars, the vast collections that I have unearthed in my philosophy of humanism had contributed greatly to pave way to the intellectual growth and magnificent accomplishments of the Renaissance. #a life well lived. Smile. Terbaiklah kau video call dengan dia. Teknologi zaman sekarang Boleh kalau orang dalam roh. Weh korang! Weh, man! Weh, sorry lambat weh. Kau ni mana? Kita orang dah lama dah berdiskusi pasal Renaissance ni. Tu lah, sorry lambat lah. Sean mana? Bukan kau tahu? So, kau tokoh apa? Kau kena kaji. Kita buat Renaissance kan? Betul lah? Betul. Okey. Aku ada satu tokoh ni, nama dia Nicholas Copernicus. Copernicus. Dia cikgu Galileo kan? Dia cikgu Galileo. Aku tak pandai sangat nak explain pasal dia, tapi aku ada app yang boleh cerita pasal dia. Macam bagus ni. Macam bagus kan? Okey. Ini app dia. Hello, I am Nicolaus Copernicus. I'm an astronomer. I am the one who developed my own heliocentric planetary system, which based the sun as the center of all. But of course, they, Roman Catholic Church, were against my idea and supported Ptolemy ideas of Earth as the center. Around 1514, I wrote a book commentary Olus, 40 pages manuscript to summarize heliocentric planetary system and alluded to forthcoming mathematical formulas meant to serve as proof. I published De Revolution Sorbium Coelestium, my second book right before my death. In 1543, after my second book was published, many Roman Catholic Church leaders were voicing out their concern and clearly opposed my heliocentric planetary system. Martin Luther started the opposition with his underling, Andreas Osiander, following suit and called me a fool that wants to turn the whole art of astronomy upside down. What? Can you actually believe that? Osiander even put out a disclaimer in my book saying my heliocentric planetary system is purely myth and hypothesis and cannot be seen as the truth. But I was so unwell and ill to defend my work. Cough, cough, cough. I finally died on May 24th, 1543 in Poland. Tapi kan, Copernicus ni buku dia kena ban tau. Oh, ya ke? Kenapa? Kena ban dengan Roman Catholic Church. Oh. Itu je yang tahu. Okey. Dia lebih kurang macam Galileo anak buah tu juga lah kan. Betul, dalam lebih dia. kurang, Tapi Galileo, dia buku dia digunakan juga. Tapi dia later on baru kaji Lepas balik. dia tak ada baru diiktiraf. Baru faham kan banyak pasal Renaissance ni. Betul. Sejak aku ada semangat dia. So sekarang baru aku rasa jelas kalau kita nak cerita pasal Renaissance sebab kita dah tahu tokoh-tokoh Sistem kan. Sean! Sean!